E. Red. B. Blue. C. Brown. D. Yellow. E. Green. F. Dark green. G. Violet. H. Red. I. Yellow. J. Black. K. Violet. L. Light pink. M. Gray. N. Light brown. O. Pink. P. Blue. Q. Light blue. R. Light purple. S. Orange. T. Cream. U. Dark gray. B. Dark blue. W. Red. X. Light red. Y. Sky blue. Z. White.